Macam mana? Nak pergi II Mall. Buat apa? Makan. Buat apa? Seoul Garden. Garden. Siapa yang teringin? Awak lah teringin. Saya. Awak mimpi lah itu. Bila? Cakap nak kira daging, nak kira daging. Bila? Awak kan tahu pun awak mimpi kan? Itu saya kan ni. Itu saya kena tanya awak. Itu lah. Jadi nak makan udang tak? Makan udang takut juga awak naik. Ada udang lah. Kan dah tinggal parut lah. Adalah jerawat naik tengah kentut. Hai mall. Ayam tu nanti boleh cekit saya. Cun. Thank you.
Bye.